So let's tap on plus sign. Okay, and then we go to change lead vocals sekali lagi. Okay, tukar lead vocals kepada okay. Kita kena gunakan, kalau nak guna radio ready boleh guna radio ready. Save and click done. Nanti dia akan disimpan. Okay, so once you actually save radio ready, it will be in custom. So every time you want to use it, just go to custom and then just choose radio ready. Okay, so bila dah save ke custom, bila nak guna, just pergi kepada custom and klik kepada radio ready. Lepas tu, klik done. Dan kita tengok di sini, ianya radio ready. So we can see that the microphone's name is changed to radio ready. Right, next. Next is plus sign. Kita kena buat ni setiap kali. Okay, click on section A 8 bars. Okay, klik pada section A 8 bars. So dia mesti on macam ni. Okay, sebab kalau dia off, dia akan ke sini dan dia akan ada manually, you boleh tambah sendiri, but automatic kita just take automatic, so it will be automatic as long as you want. Okay, boleh record seberapa panjang yang kamu suka. Next, go to settings here. Okay, pergi pada settings di sini, tap, cari metronome, cari metronome and count in. Okay, then choose no sound. Okay, pilih no sound and then tap pada mana-mana tempat kosong. Metronome tu yang ni, yang segitiga ni. Okay, so you pun boleh tap pada dia supaya dia daripada biru play button. Okay, this one is reverse, this one is undo, and this one is your project track. Okay, kita nak dengar balik, nak cut, nak trim, nak delete semua kat sini. This is to go back to asal. Okay, so if you are from tracks, it will go back to tracks. If you are from live loops, it will go back to live loops. Okay, so yang kat sini ni adalah jika kamu asal tadi buka pada tracks, dia akan kembali kepada tracks. Kalau you daripada live loops, dia akan kembali kepada live loops. So ini adalah penting. Next, yang kiri sekali adalah save button. Okay, so the last, which is the farthest left, is the save button. Okay, so kita nak record a sound. Okay, yang sound yang saya nak record adalah sound orang menangis. Okay, sound orang menangis. Sebab salah satu sound effect dalam anime saya, okay, atau dalam cerita saya adalah bunyi seorang perempuan menangis. Okay, record, klik kat sini ya. Okay. Stop. So, saya nak tengok, nak dengar dan nak tengok, ataupun mungkin nak potong sikit ke, pergi kepada track. Ni adalah track project kita ya. So, tap pada yang macam batu-batu tu. So, ini adalah radio ready punya recording. Okay, kita dengar semula. Okay. So, kalau kita nak control volume dia, kita pergi kepada tempat ni. Okay, kita slide ke kanan. Okay, kita slide ke kanan. Dan kita boleh lower the volume. Kat sini volume dia, boleh tengok. Okay, volume dia, kita slow sikit. Dan kita test, kita dengar semula.
Okay, so itu sudah slow yang saya nak. Jadi slide ni semula ke sebelah kiri. Selepas kita dah tengok yang kita punya sound effect kita okay, dan kita boleh save. Okay, tapi kalau misalnya kita nak masukkan lagi sound effect yang lain, kita boleh pergi ke loops di sini. Okay, ni Apple loops. Jom kita cari apa lagi kita boleh masukkan. Okay, kita try cari angin, wind. Okay, kita tengok. Bukan. Okay, bukan. Okay, jadi ini bermakna di dalam Apple Loops ni dia tak ada bunyi angin. Okay, dia tak ada bunyi angin. Now, kamu boleh there is no wind sound in Apple Loops. So what you need to do is to record the wind sound. Now you can do this separately or you can join them together. Okay, so boleh buat dalam satu Garageband punya track macam ni, ataupun you boleh buat tunjukkan secara berasingan ya. Jadi yang ini kita nak kena save. Cara berasingan lagi mudah sebab you boleh gunakan untuk projek yang lain nanti. Okay, tap pada nama. This one, crying. Okay. So, yang ini saya boleh guna untuk anime, saya boleh guna untuk projek saya yang lain. So, crying. Saya tap pada gambar ni, tap lama sikit. Dia keluar all this, pergi kepada share. And pilih song, please choose song. And then share. Okay, kemudian klik pada share. Okay, so di sini kita pergi ke open in. Okay, open in. So dia tengah export kita punya bunyi tadi. Selepas tu kita save to files. Okay, everything semua save to files. So sama ada you save kepada iCloud atau iPad. Okay, saya punya adalah anime sounds yang saya buka tadi. Dan ini adalah dia punya topik, tajuk dia. So kita save. Okay. Yang itu dah ada di dalam files. Nanti kita cari dia. And dia akan balik semula ke lead vocals. Kita tap pada lead vocals. Pergi terus ke custom. Sebab kita dah letak di sini. Saya pilih narrator pula kali ni. And then click done. Okay, so I chose narrator. And click done. Alright, as usual, pergi ke plus sign. Okay, tengok. Let's see, it's on. Okay, and pergi kepada metronome. Okay, click on metronome. Okay, di sini kita kena pilih no sound. Kalau kita tak pilih no sound, nanti dia akan bunyi tik-tok, tik-tok macam tu ya. So if you don't choose no sound, then you will hear the tik-tok sound from the metronome. Okay, dah pilih no sound. Alright. So this one, you can either leave it as blue or you can tap on it, okay, so that it turns to white. Boleh tukar dia punya warna daripada biru ke putih, tap aja pada metronome ni. Okay, kat mana kita nak cari sound atau bunyi angin? Okay, kita takkanlah nak pergi ke tepi pantai kan. So apa yang kita boleh buat adalah kita buka kipas. Okay, kat rumah ada kipas, standing fan, okay, atau table fan, atau apa fan lagi? Electrical fan yang cocok kepada komputer. Kita buka dia, and tu adalah bunyi angin. Okay, so what I'm going to do is to use to capture or to record the sound of my standing fan, because that is the only available
thing that surround me that can give me the sound of the wind. Okay, so here goes. Switch on my fan. Okay, so I'm going to start recording by clicking on this sound here. Record button. Okay, so saya akan mula record. Klik pada record button warna merah ni ya. Okay. Alright. Jadi, kita nak dengar balik semula bunyi angin yang kita dah record tadi. So, where do we go? We go to this track record here. Okay, track record yang ni ya. Okay, klik. Okay, mari kita dengar. Okay. Jadi bunyi angin ni adalah seolah-olah angin yang lembut. Okay, bukannya tornado, puting beliung ataupun ribut. Okay, so this sound is a very soft breeze flowing. It's not a tornado, it's not a storm. Okay. Alright, so saya suka and saya akan save. Alright. Kita tengok di sini, dia ada satu kan. Okay, dekat loop ni, kita tap on that. And kita pergi kepada Apple. Okay, tak ada apa-apa. So, I'm going to save this, as usual. Save. Now, again, sekali lagi ya, kalau kita nak, you nak dia punya bunyi tu kuat bunyi, dekan dia kepada tempat asal. Okay, somewhere here. Okay. So, dah lepas tu, takut nak tertukar apa-apa, just slide dia ke kiri. Okay, just slide it to the left. And then go to save button. Okay. So. Okay, they're waiting. Alright, kita tap pada nama dia. This is sound. Pergi kepada share. Choose song. Okay, choose song. And then share. Okay. Alright. Open in. Okay, open in. It's exporting. Okay, once it's exported, then save to files. Okay, save to files. I will go to another podcast. Pergi kepada podcast pula ni. Tapi anime sounds yang dekat sini sebab ini adalah projek yang terbaru. So just click on anime sound. Tengok kat sini, sound of soft wind. You have verified that it is the sound. Okay,